Okey, Assalamualaikum. Salam sejahtera semua. So, saya dekat Retro Hamburg. Kat sini banyak kereta, ada 1000 kereta. Tapi untuk video yang ni kita special highlight sikit kereta Proton Arena. Kat depan saya ni ada 3 biji Proton Arena yang dah dimodifikasi lah. So mungkin kita boleh share tiga-tiga sekali bang, boleh bang? Boleh. Kita jalan mungkin abang boleh cerita-cerita sikit-sikit Okey. Sebelah saya ni abang introduce ni nama abang. Okey, nama saya Muhammad Syalam bin Muhammad Nasir. Saya daripada Podison, owner bengkel anak PD Motorsport. Okey, abang punya bengkel tu dia buat apa bang? Kita cuma buat servis biasalah. Tapi spesialis untuk arena ke ataupun semua kereta? Semua kereta. Semua kereta bang. Tak boleh pilih-pilih bang. Tak ada pilih. Tak ada select-select. Tak ada select-select. Okey geng. So jom kita tengok kereta arena dia. So kita start daripada yang abang punya last kali lah bang. Okey, boleh. Kita start yang biru dulu. Boleh. Boleh Okey, ini kereta siapa bang? Ni brother lock kita daripada Johor. Daripada Johor bang? Daripada Johor. So kalau yang dia orang dah buat biasanya? Biasanya ni lah. Brake caliper belakang. Nice lah dia punya setup. Color dia ni color orang cakap apa? Samko Samko bang, biru Samko. Boleh buka ke bang? Yang ni kunci lah bang, owner kunci. Okey, kita tengok depan dia. Dengan body kit Kansai. Ni Kansai. Engine apa bang? Saya tak pasti antara Evo 3 ataupun GSR. Mesti dah tukar bang. Mesti dah tukar. Okey geng, so dia dah masuk Brembo juga. Tapi arena ni kalau kat Malaysia bang ramai bang? Kalau ikut grup arena, ikutkan tak ramai sangat bang. Boleh kira lah sekarang? Boleh kira bang. Okey. Sebab tu harga sekarang pun dah macam Yahudi bang. Serius lah? Berapa kalau? Biasa kalau standard pun sekarang pun market dalam 30 ada lagi bang. 30 kalau dapat bawah 30 tu kata jackpot lah tu. Jackpot lah. Okey. So yang ini dia modifikasi dia cara lain. Kita tengok yang kuning pula lah. Yang pink kita tinggal dulu. Okey. Yes. Masuk. Lambai sikit. Alright. Ngam. Okey bang, kita sambung balik bang. Okey bang. Okey, yang ini kereta kita panggil dia pada dari ni Brother Pejal. Daripada Pejapat lah. Kita pernah review kereta ni, tapi waktu tu dia ada berubah sikit lah. Rasa enjin pun dah tukar. Rasa enjin dah tukar. So yang ini dia buat? Yang ni dia banyak main carbon fiber, honeycomb. Daripada bonnet, pintu, Kansai bang. Kansai juga, tapi yang ini dia dah sekali dengan dia white kan dia punya fender. Dia ada white body sikit lah. Sebab original dia memang tak white bang kan? Memang tak ada. Okey, kita jalan sikit tengok belakang dia. So dia pun dah buat pintu dia honeycomb. Belakang ni yang plate grill ni memang ini kita boleh je pasang bang kan? Boleh bang. Tak masuk air bang yang ni tak ada bang. Okay, nice. So sama jugalah belakang kita white kan Alright. Sebab owner ni kita tak boleh nak cerita lebih. Kita tak boleh cerita lebih. Kita santai-santai je sebab kita nak highlight yang pink tu sebenarnya. Kereta abang ni. Okey bang. Abang punya turn pula bang. Okey bang. Okay. Saya pernah ambil kan? Masa tu dekat Auto Saloon dekat Ketelia. Ya. Kalau compare dengan sekarang beza sangat bang jauh beza dah bang. Jauh beza. Sebab dulu dengan kata pipe exhaust memang still ke atas. Cuma kata pipe besi biasa, besi putih. Okey. So sekarang ni kita dah tukarlah sistem exhaust dengan white body dia. Okey. Kita cerita kalau kita nak panggil konsep kereta arena ni kita panggil white body lah. White body. Okey. Cuma kita kata kita ambil daripada konsep white body Evo 4 lah. Ini Evo 4? Cuma ada lain sikit lah, kita ubah sikit lah. Okey.
So, okey bang. Kita cerita sikit bang Okey. Okey, kalau white body ni buat kat mana bang? Okey. Yang ni kita buat daripada Podison. Bengkel RG Bodywork. Okey, dia sepupu saya jugalah. Okey. So dia yang set up Tapi white dia body untuk saya. depan saja ke atau belakang saja ke atau depan belakang? Depan belakang. Depan belakang sekali lah. Ini rim pun dah kena pakai yang ada spacer ke atau kena pakai spacer lah? Tak ada bang. Tak ada? Rim kita still pakai lagi 10JJ ET10. Oh, memang nice lah. Okey. So tayar pun kita pakai 245 lah. Okey. 245 40. Memang nice lah. Okey geng. So spoiler dari mana-mana bang? Yang ni kalau ikutkan spoiler temporary je bang. Sebab kita ada tempat untuk spoiler roket ban ni. Okey. So dalam masa sebulan baru siap. So ni temporary punya spoiler. Temporary lah. Tapi yelah nak kena custom kan. Ini pun kena buat lewat kan. Sebab yang ni pecah rahsia lah. Ni spoiler daripada Pro 2 Beza. Serius bang? Oh, cuma kena custom tapak ni lah. Oh. Pro 2 Beza punya. Lepas tu belakang ni dia buat macam ni. So ada splitter kat bawah tu. Yang ni kita custom sendirilah. Abang buat sendiri? Buat sendiri. Okey. Alright. Okey, jom kita pergi bahagian depan bang. Okey. So, exhaust ni memang keluar sini bang memang keluar sini bang. Ada api bang? Sementara ni api kurang sikit lah. Kurang sikit lah. Kena datang waktu malam sikit lah. Next event lah kita akan set up untuk api pula. Alright. So pintu dia abang dah buat pintu scissor. Depan body kit apa bang? Evo 4 bang. Evo 4 Boleh masuk pula bang? Custom bang. Dia kena custom kat mana bang? Dia sini, biasa custom sini. Bahagian fender, bahagian tepi dengan lock bonnet. Lock bonnet kita kena custom sebab lock bonnet untuk Evo 4 dia ke kiri sikit. Kalau macam Proton dia center. Habis tu dia punya clip semua kita pakai bracket bang. Tambah bracket. Tambah bracket lah. Okey. So maknanya ni Evo 4 punya bumper sketul masuk terus? Masuk. Serius dia, body part depan memang Evo 4. Okey. So kepala Kansai. Wah. Tu dapat kelainan so, kita nak kelainan sikit lah. Enjin apa? Enjin kita pakai 4G93. 4G93. Boleh nampak sini dia belanja dia punya enjin Okey. Nice kan? Okey, kita nak tengok dalam dia boleh bang? Boleh bang. Tapi dia punya tema daripada dulu sampai sekarang memang P-Panther bang Memang gila sangat dengan P-Panther. So ada P-Panther kat sini. Ni peneman lah ni bang? Peneman. Akak dah sebelah abang nak bawa. Still lagi konsep pink lah. Okey bang, last soalan bang. Okay. Apa lagi abang nak buat dengan abang punya arena bang? Setakat ni sistem exhaust lah. Sistem exhaust daripada depan sampai ke atas ni semua stainless steel. Okey. So yang tabur ni pun kita daripada Thailand. 4x4 punya tabur. Okey. Oh, rasa tak ada apa lagi lah setakat ni. Okey bang, kalau diorang nak follow abang macam mana bang? Okey, kalau nak follow saya, kalau IG Anak PD Motorsport. Kalau Facebook saya ada 2, personal dengan bengkel punya. Facebook bengkel Anak PD Motorsport, personal Farah Lansi Farah. Okey. Kalau TikTok saya Anak PD. Okey, alright. Okey geng. Okey bang, terima kasih banyak-banyak bang sebab sudi share pasal abang punya kereta. Sebab kereta-kereta yang agak-agak macam orang kata rare lah ni, kira pelik lah kan. So kita share kan. Sebab minat masing-masing. Jadi kita sekadar berkongsi lah. Ada yang minat yang clean, ada yang minat yang heavy sikit kan. So kita jumpa lagi di next video. Bang, terima kasih banyak-banyak. Okey. Jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum. Salam.